Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fikri di channel Kreatif Indonesia. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke guys, kali ini kita akan kembali meracik sebuah video, dan video yang saya pilih kali ini adalah video yang baru saja berakhir dan baru saja dipertandingkan, yaitu pertandingan sepak bola antara JDT versus Perak. Saya melihat skornya sangat mengejutkan guys, 7-0. Membuat saya penasaran guys, bagaimana 7-0 ini bisa terjadi gitu. Sebenarnya tidak mengejutkan juga dalam hal ya, kita pernah melihatlah beberapa skor juga yang mengejutkan antara dua tim yang levelnya tidak jauh, seperti misalkan Barcelona versus Munchen yang kemarin 8-2. Faktor apa yang menyebabkan terjadinya 7-0 ini yang menarik, yang ingin saya lihat guys. Oke guys, kita langsung lihat sama-sama aja. Ini dia JDT versus Perak. Oke, 1, 2, 3 play. Tugas untuk mempertahankan rekod tersebut. Ya, apabila mereka bermain Safawi tidak dimainkan lagi ya, cadangan lagi ya Safawi ya. Mungkin selepas itu menjadi sedikit nah, cadangan guys, Safawi di sini cadangan. Mungkin ini JDT sedang membiasakan diri untuk tidak tergantung pada Safawi, kan yang seperti kita ketahui Safawi itu nanti akan pindah ke Portugal guys. Lepas perlawanan menentang Pahang, apa yang dengan kekalahan di tangan Melaka di laman sendiri. Jadi anda melihat peluang tapi dengan kesebelasan yang ada di atas padang, saya rasa Perak akan bersaing dengan baik. Dan berapa kecederaan besar harusnya. Jadi Sally mungkin Perak mahu kembali di dalam tandasan kemenangan selepas kecewa minggu lalu melakukan sepak bola separuh masa yang pertama. Untuk mengawal di bahagian tengah, Leandro Velasquez mencari Diogo dalam kawasan penalti. Dua pemain yang mengapit. Velasquez, tolakan yang lemah. Velasquez itu bagus tendangan bebas ini. Tinggi untuk di Paula. Syarif Fikri mencuba terus. Oh, ada Syahrul Fikri di sini. Mencari Guillem di Paula yang mempunyai kesedaran di Paula jadi dinaturalisasi nggak guys? Syarif Fikri telah menarik 2 step ke belakang untuk memberikan ruang untuk beliau, tetapi execution terlalu beliau. Jauh. Ya, dorongan dari Leandro untuk Fido Sayadi. Umpan itu offside. Kedudukan Fido Sayadi, tetapi Cabrera hantaran tinggi. Oh. Ada dua pemain JDT yang cuba mencabar. Ya, Cabrera kali ini mengejutkan dengan mungkin menghantar hantaran yang awal. Kebiasaan ni kita akan melihat satu hantaran pendek, mana Leandro mungkin akan datang lebih dekat. Tapi mungkin akan positif daripada Ramadan. Sebagai penjuru pertama. Oke, 20 menit awal belum ada terjadi bola gol. Itu hampir-hampir membuat padah. Ya, antara mungkin satu yang amat penting bagi seorang penjaga gol ya. Jika beliau keluar, wajib beliau mendapatkan bola. Kerana apabila beliau meninggalkan gawang gol, cakap yang baik melepaskan Raffiuddin. Raffiuddin masuk ke dalam kawasan penalti. Fido Sayadi yang menunggu antara ke tengah, tetapi tindakan penting adalah Gonzalo Cabrera. Menunggu rakan-rakan untuk naik ke atas. Cabrera meneruskan lariannya. Tolakan yang tidak berjaya, tetapi satu percubaan terus. Cantik. Jaringan dilakukan oleh Afif Fazail. Gua gak nyangka itu masuk loh guys. Yang melihat terlebih dahulu kedudukan Nasrul Aziz. Keren memang Fazail. Sebelum melakukan lencongan, meletakkan JDT di depan. Afif Fazail mungkin berada pada peak permainan beliau. Sekali lagi beliau sedang menunjukkan kematangan, ketenangan dan execution yang begitu baik. Tiada peluang untuk Nasrullah. Apabila bola gantung betul-betul di hadapan Afif Fazail selepas Golek berjaya untuk memastikan bola itu tidak melalui lebih dekat dengan kawasan gol. Tapi apa yang dilakukan oleh Afif Fazail adalah kematangan. Susah itu. Sebelum beliau menerima bola, mungkin bola yang mungkin 50-50 boleh katakan gantung, beliau sudah mungkin mengukur keadaan beliau. Kesedaran beliau untuk melihat kedudukan Nasrullah. Sulit. Melihat larian dari Gonzalo Cabrera. Bahaya kedudukan ini. Cabrera ke tengah semula. Golek lebih pantas. Hampir masuk. Walaupun ada terjahat dilakukan oleh Diogo. Mahukan. Dan anda sedang melihat ya. Gila ngambil spotnya, cakep banget itu ngambil umpannya. Kembali kepada gol pertama ketika menentang Pahang apabila beliau membuat final pass kepada Ramadan. Hampir serupa. Beliau sedang melihat larian-larian awal. Beliau sedang sebenarnya memang Fazail ni salut lah. Daripada seorang umpan-umpannya gila. Pada deep lying playmaker dalam transisi. Diogo. Antaran Diogo untuk Cabrera. Kali ini Leandro Velasquez. Cabrera semula. Cabrera! Kombinasi di antara Gonzalo Cabrera dan juga Leandro Velasquez. Gila bener, Cabrera dan Velasquez ini. Memastikan JDT menggandakan jaringan. Udah bermain berdua aja udah. Untuk mendahului dua. Pada permainan mereka. Gila lah. Apabila anda menyedari ya, apabila
tanpa pinggir panjang. Set Gonzalo dioper lagi mahukan, guys. untuk kiri Tahu Leandro. pemain yang Leandro deket. melihat Ih, keadaan keren. yang baik. Tidak mengapa, saya akan kembalikan bola ni kepada Gonzalo Cabrera. Dalam keadaan mungkin bola menyatakan sesuatu kepada Cabrera membantu bahawa itu beliau tadinya. boleh membuat turning dan menjadi Gila ruang blessingnya mantap di kanan banget. Nasrullah, dan itu berlaku. Kerana ramai pemain dalam keadaan ini apabila beliau mendapat bola sebaik di mana Leandro mendapat, mungkin akan cuba membuat satu placing. Tapi tidak di atas padang. So bagi saya itu tidak berlaku dalam 10 minit sebelum ini. Ih, gila mainnya Jika itu berlaku taktis banget lebih loh. kerap, mereka mungkin akan menaikkan keyakinan mereka untuk bermain dengan lebih baik. Di bandara Diogo. Di sini Diogo masuk dalam kawasan penalti. Sepakan jelas. penalti dari Cabrera ya? Nazmi. Siapa tuh? Semakin memberikan Oh, perjiga bukan. untuk JDT. Beliau berjaya menyempurnakannya. Polisi 2 kali, tapi selepas mereka menjadikan 3 gol, tapi kali ini pada minit ke-44 dengan penjurahan yang tenang daripada Gonzalo Cabrera, mereka sekali lagi berjaya menjadikan 3 gol dalam Keren. Ramadan. Oh my god. Ramadan Saifullah. Ramadan meledak Saifullah lagi. nih keren loh dari kemarin Kali lawan ini Pahang. di lawan sendiri. Ini pemain nih Kenapa kayaknya yang calon pengganti diminta Safawi oleh nih. Gilam Saya daripada setuju deh kalau dia Nasrullah, di manakah beliau berada the ketika next Safawi lah istilahnya. ledakan yang dilakukan oleh Ramadan. Kedudukan beliau Ih, gila Sekali lagi bolanya saya mirip tidak Subasa banget ini mah. melihat apa yang dilakukan oleh Tendangan Nasrullah yang Subasa. keluar tidak mendapat Tendangan bola. Roberto Carlos guys, Teknik tendangan yang pisang baik nih. daripada Di Ramadan. volley gila. On target. Ih, Tapi gila, Nasrullah bener. sudah berada Kiper di udah atas, mati lebah langkah di atas itu. tanah. 4-0. Baru masa yang kedua dimulakan dengan Jodoro Tazim pada kedudukan Wajar yang sih. selesa. Robin Babak pertama udah 4-0, Pasti kawalan 7-0 tuh ajar lah. lah. Ke tengah peluang untuk Diogo. Dapat ditepis. Gila bener ini Masih kalau lagi kiper. peluang yang kedua tetapi terlalu tinggi dari Leandro Velasquez. Penjaga gol berusaha ya apabila beliau cuba melihat. Ini sebenarnya bola pressing susah loh guys yang, ini. Kalau kipernya nggak mungkin terlalu ini beliau juga mahukan agak lebih susah jauh. itu. Mungkin. Tapi tidak. Masih Coba dihalang-halangan sama pemain ini kan belakang. Anak kawasan penalti. Hanya melintasi di hadapan pintu gol Perak. Itu harusnya masuk gitu. Perlu diberikan kepada Golek. Beliau tidak berputus asa. Anda sudah mengetahui Leandro apabila beliau memandang ke atas, beliau sudah mengukur apa yang mahu dilakukan. Aduh. Sentuhan Pencabar terdekat untuk JDT dengan perbezaan 3 mata sedang ketinggalan. Akan cuba mendapatkan pengesahan itu. Dan Nanti- di sini Diogo mencari jaringan yang kelima untuk JDT. Kuisan dari Diogo Cabrera mudah. Untuk gol yang kelima, hat-trick dari Gonzalo Cabrera. Segala usaha dilakukan oleh Keren Diogo. sih, keren Diogo. Beliau terjatuh. Ditarik Kuisan yang sempat. bang yang kosong. Tapi di sini saya melihat Ih, Fazail lagi dan gila yang hashtag. dilakukan oleh Diogo agak baik kerana beliau berada di hadapan Amirul Hassan. Tapi gokil yang bener. mengecewakan sekali lagi mungkin persefahaman mereka, gerakan mereka, Syafiq perhalusi Fazail dalam ni melihat memang, aduh. third man running. Gue salut deh Situasi satu lawan satu. umpan-umpannya. Individual play daripada Safawi dengan teknik yang baik. Safawi Diogo. bermain. Safawi melakukan larian di sebelah kanan. Cuma masuk ke dalam. Percubaan terus dari Safawi. Terlepas dalam berhadapan Nasrullah sebelum beliau pantas menangkap semula bola. Melihat dengan sentuhan pertama beliau sudah mahu ke dalam. Apabila beliau mendapatkan half a space, beliau buat ledakan yang deras, lirit. Tapi Safawi juga kalau misalkan menit bermainnya berkurang, takutnya ini guys ya. Tapi tidak ada Nanti situasi yang baik. saya nggak tahu, mudah-mudahan sih dia siap Diogo. nanti ketika pindah ke Safawi Portugal. Rashid. Masih lagi Safawi 1 lawan 1. Safawi jaringan Gila yang keenam. gila bener. Safawi Rashid Gila. menambah derita, menambah duka untuk Perak. Gila. Bagi beliau mendapatkan jaringan yang pertama Safawi. pribadi di Liga Super. Yang Glue kepada Kontrol permainan. bolanya gila men. Jadi apabila beliau membuat satu hantaran yang begitu awal, beliau menyedari larian pantas sudah dilakukan, sudah dimulakan oleh Safawi Rashid. Dan dengan kepantasan, kekuatan ini beliau benar. dan Umpannya juga keinginan cakep. beliau untuk memastikan Kayaknya yang chemistry kedua. antar pemain itu udah ada mantep ruang yang banget, boleh dia udah digunakan oleh Akia Rashid tahu gitu. untuk masuk ke dalam kawasan penalti dan Akia Wih, jaringan yang Akhir ketujuh. Rashid. Belum sempat Satya melakukan sentuhan pertama. Pintu gol Perak polos lagi. Nasrullah tertewas 7 Udah, kali guys, malam ini dalam udah score sheet. kelasnya kayaknya udah Dalam melihat beda banget situasi ini. untuk
individual. Tapi saya lihat sih ini situasi serangan untuk balik semua ya, kayak membuat satu segala serangan boleh masuk untuk memastikan sekali serang beliau masuk, berada bukan dalam keadaan melalui untuk teknik ya. Di babak kedua ini saya lihat guys, gol. Safawi Bagi tadi saya terus bijak gol. beliau membuat Iya, keputusan ini serangan awal balik ini. mencari ruang di kiri Nasrullah dan meledakkan Nampaknya mungkin kejudahan. Perak beberapa kali mengurung Kemenangan yang pertahanan kelima. dari mencoba mengurung Atas pertahanan Liga Super dari musim JDT, ini. tapi mereka belum siap ketika ada serangan balik dari JDT guys. Nah, seperti ini kan. Robin. Diogo Ih, Akia Ih, keren banget main tik. ancam Tiki-taka mengumpulkan ini loh. Perak dari ke tempat yang ketiga untuk mereka jatuh ke tangga yang kelima. Kayaknya kalau lihat full kedudukan tuh, itu akan lebih enak dilihat buruk gitu mainnya, guys. seandainya Kedah Kalau serta UiTM Ish. berjaya untuk mengutip 3 mata penuh. Kedah akan berdepan dengan Petaling Jaya City di Stadium Darul Aman. Oke guys, itu tadi JDT versus Perak yang skornya sangat mengejutkan sekali guys, 7-0. Kebanyakan gol yang kita lihat tadi tuh guys, itu berada di luar kotak penalti ya. Jadi ketika mungkin JDT memainkan tiki-takanya di area itu, Perak tidak mengantisipasi tendangan-tendangan dari luar kotak penalti tadi, menurut saya sih. Tapi memang ada beberapa gol yang juga skemanya dari serangan balik gitu ya. Jadi mungkin untuk meredam permainan dari JDT ini, saya bisa bilang untung-untungan sih guys, karena ketika kita bermain secara defense, bermain secara bertahan, yang seperti kita lihat JDT itu memiliki pemain-pemain yang mereka bisa memberikan bola, bisa memasukkan bola dari luar kotak penalti. Safawi dengan kaki kirinya juga, terus ada Velasquez juga, itu tendangan bebasnya juga sama dengan Safawi 11-12. Lalu ada pemain muda, pemain baru menurut saya ini yang patut diperhitungkan juga, ada Ramadan Saifullah ya kalau nggak salah. Itu juga sama bagusnya guys. Itu Ramadan ini menurut saya akan menjadi superstar selanjutnya setelah Safawi. Menurut saya mungkin akan menggantikan peran Safawi di JDT, dan saya nggak tahu ya apa yang memang di taktik apa yang sedang dimainkan oleh pelatih JDT. Mungkin dengan berkurangnya menit bermain dari Safawi, mungkin JDT ini ingin mencari atau ingin mengurangi ketergantungan terhadap Safawi dengan memainkan pemain seperti Ramadan mungkin yang akan mengganti pos dari Safawi. Saya nggak tahu juga sih guys ya. Tadi ini dari analisa saya di 2 pertandingan kemarin antara melawan Pahang dan juga Perak. Atau mungkin juga dari pelatih melihat mungkin Safawi belum siap untuk mengarungi liga ya, mungkin karena ada beberapa bulan tidak ada latihan atau seperti apa, tidak ada pertandingan mungkin juga, tapi saya nggak tahu teknisnya. Tapi yang saya lihat ini adalah bentuk persiapan dari pelatih JDT agar tidak melulu tergantung pada sosok Safawi. Ini mengurangi Safawi sentris di JDT gitu guys. Dan saya lihat guys, jika Safawi tidak ada mungkin nanti di JDT, peran Safawi seperti tendangan bebasnya atau tusukan-tusukan dia dari sebelah kanan atau kiri itu mungkin masih bisa dilakukan ya dengan adanya tadi Ramadan, dan Syafiq Fazail juga menurut saya juga bisa melakukan peran itu sih sebenarnya. Dan untuk Perak mungkin ini hari terburuk mereka tidak menyangka mungkin skor ini akan sebesar ini guys. Ini mungkin skor terbesar yang mungkin pernah mereka terima guys, pernah mereka alami mungkin ya, saya nggak tahu juga sih guys. Yang pasti untuk sekelas Perak yang mana kita pernah lihat beberapa kali di final, mereka adalah tim kuat juga sebenarnya, dan pernah seperti yang saya bilang juga ini sebenarnya bukan hal yang mengejutkan juga, karena mungkin pernah juga kita lihat tim yang satu level malah juga pernah skornya seperti ini, seperti Barcelona melawan Munchen gitu kan 8-2. Itu bukan hal yang mengejutkan juga guys. Dalam sepak bola semua hal bisa terjadi gitu, dan yang terbaik adalah bagaimana kita bisa menganalisa kesalahan kita, memperbaikinya di pertandingan berikutnya gitu guys. Oke, saya cuma sampai di sini, sampai jumpa di reaksi video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.